Kita pun memang declare dia pesakit, betul? Ya, pesakit. Ada tak orang kecing manis kena hukum sebat? Tak ada. Ada tak orang yang darah tinggi kena hukum penjara hmm. sebab penyakit dia? Okay. Kenapa pesakit yang berbentuk macam ni dikenakan hukuman? Hmm. Seperti penjenayah. Okay, itu cuma soalan lah. Dan mm -hmm. kita tak boleh nak uh, petikaikan tentang undang-undang. Boleh jadi tidak ada peguam yang tahu poin apa yang perlu kita persoalkan. Mm -hmm. uh, kan? Sebab undang-undang hanya boleh dijawab dengan undang-undang. Okay, kita tak tepi kat situ. Kemudian, ya, arus perdana. Masyarakat ni telah dididik untuk buat orang takut dengan pesakit ni. Mm -hmm. Sebab apa? Dia orang ni dianggap macam penjenayah dan dia orang juga dianggap keruntuhan akhlak. Sedangkan mm -hmm. dia cuma pesakit. Jika bukan penjenayah, dia orang pesakit, kenapa ada roh jenayah di situ? Apa dia mm -hmm. roh jenayah dia? Ah, yang tadi lah, penjara, sebat, kena jamin, denda apa semua. Kenapa mereka ni tidak terus dirawat? Kenapa mesti ada hukuman sehingga kan ada sampai peringkat dalam satu tahun Tiga kali dia orang kantui uh, urine Dia boleh kena sampai tiga sebatan macam tu Apa kata kita kenalkan sebatan ni kepada pesakit gout? Baik <laughs> okay. okay Jadi inilah yang kita kata Membuatkan orang bertambah takut dengan pesakit Dan pesakit hmm. sukar untuk mendapat tempat untuk dia nak mengadu apa isu dia Apa problem dia Dan benda ni membuatkan Ahli keluarga pun Daripada dia kenal anak dia Jadi dia tak kenal Padahal itu anak dia Dia tahu dia membesarkan anak dia Tiba-tiba mm -hmm. satu masa anak dia terlibat dengan dadah Dan dia mula takut dengan anak dia Sebab anak dia dah Dicop sebagai penagih dadah mm -hmm. Yang menakutkan Kecuali ibu-ibu yang Dia ada kekuatan lah Kekuatan di sudut kasih sayang, cinta Begitu juga para isteri-isteri uh, Kekuatan-kekuatan ni lah membuatkan dia orang masih lagi bertahan Walaupun dia orang tak tahu macam mana nak tangan isu ni Okay, hmm. itu satu sebab Itu masyarakat Eh? Kemudian Saya nak tanya tuan Andai kata kita buat kek tak jadi hmm. Adakah kita guna teknik yang sama untuk kita buat kek tu? Bisa kita jadi buat teknik lain lah pula mesti kita buat teknik lain. Betul. Kenapa masalah dadah ni, 38 tahun teknik tak pernah berubah. Adakah pesakit tak nak berubah ataupun kita yang tak nak berubah? Okey, cantik. Kenapa kita tak ubah benda yang, kita tahu benda tu memang kita dah buat dah 38 tahun tak jadi. Dan kemudian kita meletakkan kesalahan kepada pesakit. Adakah itu adil? Contoh, hmm. andai kata... Kita hantar anak kita belajar dengan cikgu ni mm -hmm. Cikgu ni mengajar 38 tahun Dan dia langsung tak boleh tunjuk result pencapaian mm -hmm. Tapi cikgu ni setiap kali anak murid dia gagal Dia akan kata anak murid dia tidak bersungguh-sungguh belajar Adakah tuan akan hantar anak murid ni kepada cikgu yang ni? Dan bolehkah tuan percaya dengan kata-kata cikgu ni? Dan layak tak yeah. cikgu ni kata anak murid ni nak belajar sungguh-sungguh. Betul, tak boleh lah. Tak boleh. So, sekarang apa yang berlaku? Hmm. Tuduhan demi tuduhan kepada pesakit. Pesakit tak bersedia berubah, tak nak berubah. Sedangkan, dia sendiri tak boleh tunjuk result. Kita berbalik kepada apa masa kita bagi dekat you, dana hmm. yang kita bagi dekat you, okay. Dana yang diberi setiap tahun melibatkan lebih 1 bilion 2018 ke bawah 1000 juta setiap tahun ni adakah standard hasil yang macam ni dipersembahkan kepada kita hanya mengatakan contohnya kita kata kita upah nelayan okey nelayan you dah berapa lama tangkap ikan oh kita dah tangkap ikan 38 tahun hmm you pun ada ikan oh ia bergantung kepada laut bergantung pada cuaca bergantung kepada kepada uh, yeah. suasana suasana semasa dah. Kita cuma tanya you pernah dapat ikan ke tak? Mm -hmm. Jika you pernah dapat ikan, you tunjuk mana ikan tu. Contoh dia, boleh jadi you boleh tunjuk video, you boleh tunjuk you pernah dapat ikan. Kan? Mm -hmm. right? Tunjuk dekat kita. You tak perlu bagi tahu 38 tahun ni hanya masalah uh, token banyak, hanya masalah Uh, dadah ni tak putus apa dah dalam pasaran ini menjadi alasan kita mm -hmm. kalau macam tu kita semua boleh bagi alasan lah kenapa kita buat dosa sebab syaitan masih lagi menggoda kita <laughs> boleh tak kita pakai alasan tu dan kita tak dikira dosa mm -hmm. tak boleh tak boleh tokan buat kerja dia pembekal buat kerja dia dia kejayaan dia macam tu dan kita tak kita tak sepatutnya jadikan dia orang untuk alasan kenapa kita tak berjaya lakukan laksanakan tugas kita. Tak sepatutnya kita jadikan dia orang untuk alasan kenapa kita fail. Nampak? Jadi, kita kena berubah mencari solusi. Selama ni kita hanya menuduh dia orang tak nak berubah, dia orang tak nak berubah. Tuan rasa adil tak lah dengan tempoh 38 tahun hanya boleh bagi jawapan pesakit tak nak berubah. Betul. That's why saya bagi satu lagi lagu saya untuk isu ni. Saya nanti kita bincang insya-Allah. Ha okay, boleh. kita bincang. Alright. So <laughs> saya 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 belanja. Uh, saya belanja tuan hak ni satu insya-Allah mudah-mudahan. Sama yang sama pasti tiada mm -hmm. bezanya. Itu yang dilakukan selama ni selama 38 tahun. Sepatutnya kita ejaslah. Kita ejas macam tu betul kan? Betul. Okay. Ah baik. Itu kita kata di sudut masyarakat hmm. Di sudut rawatan Okey Dua benda yang kita kongsi tadi Masyarakat dan rawatan Allahumma sallallahu alaihi wa Okey baik Tapi di sudut Apakah punca sebenarnya Punca sebenarnya Menyebabkan Kes dadah ni Tak sudah-sudah Daripada mana punca dia Tuan Saya nak tanya tuan Mm -hmm. Anda kata tuan ni meniaga nasi lemak. Okay Lembah mm -hmm. tu dekat sekolah-sekolah. Bagi tahu tuan punya nasi lemak why tak sedap. Jangan beli. Agak-agak apa jadi dengan produk nasi lemak tuan? I love you all.